Dan bila benda ini tular, tuan-tuan, semalam, perbincangan sebagainya, keputusan tersebut tular, timbul isu bahawa Nick Allen ini menyentang Islam, Nick Allen ini orang yang menghancurkan Islam dan sebagainya. Tiba-tiba dalam masa yang sama tular gambar Nick Allen bergambar dengan Taqiyuddin. Kalau tak silap saya, minta maaf Nick Allen ni kalau anda menonton video inilah. Kalau tak silap saya, ada yang mengatakan Nick Allen ini adalah ahli parti bersatu. Ada yang mengatakan demikian. But correct me if I'm wrong lah. So, tersebar gambar Nick Allen bergambar dengan Taqiyuddin, dan pada masa tersebut, ketika gambar itu disebarkan, Taqiyuddin adalah menteri undang-undang di dalam kerajaan Muhyiddin Yassin pada waktu tersebut. Okay. Now, tak matang tular gambar Nick Allen, Taqiyuddin, kata pemimpin PAS. Oh, Awang Hashim berkata, okay. Seorang pemimpin PAS menyifatkan tindakan menularkan gambar Setiausaha Agong Parti itu, Taqiyuddin, dengan peguam Nick Allen Nuzurina sebagai tidak matang. Ahli jawatan kuasa PAS pusat, pusat berkata, tiada masalah mana-mana pimpin parti bergambar dan berkawan dengan sesiapa saja walaupun berlainan ideologi. Siti Kasim pun kenalan dia. Bergambar itu perkara biasa. Tapi daripada segi undang-undang, kita tak betul, kalau tak betul, kita akan tentang dan lawan. Macam dalam parlimen kita gaduh, tapi bila di luar boleh makan bersama dan bergambar sekali. Betul. Saya sangat setuju dengan kenyataan ini. Saya sangat setuju dengan kenyataan Awang Hashim ini. Tak matang. Tapi tuan-tuan, yang paling banyak main isu gambar ini adalah daripada geng Perikatan Nasional. Mereka banyak main isu-isu gambar ni. Dia akan ambil gambar Dato' Anwar Ibrahim dengan seseorang yang diorang tak anti-Islam dan sebagainya, atau sewaktu dengannya, dia akan tularkan. Tengok, lihatlah Anwar liberal, Anwar liberal. Padahal yang mungkin liberal Minah atau Mamat tu. Bila dia bergambar dengan Anwar Ibrahim, tiba-tiba dia pula dituduh liberal. Tapi dalam hal ini, boleh pula dia kata, oh tak matang kita nak siarkan gambar. Okay, kenapa tiba-tiba dia orang gabra tuan-tuan? Dia gabra sebab rupanya kes Nick Allen ini dibawa pada tahun 2022. Pada bulan 5 2022 setelah berjaya kes Iki Putra pada tahun 2021. Pada tahun 2021, untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, Iki Putra berjaya membatalkan seksyen saya tengok berapa berkenaan dengan liwat bagi Mahkamah Syariah Selangor. Pada masa itu PAS tidak berbunyi, PAS tidak demo, PAS tidak pun menyatakan Islam terancam. Tak ada kenyataan langsung daripada PAS. Sedangkan 2021, menteri agamanya, sorry, menteri undang-undangnya adalah Taqiyuddin. Pada tahun 2021, Iki Putra memohon supaya Mahkamah Persekutuan menyatakan seksyen liwat di dalam Kanun Jenayah Syariah Selangor sebagai tidak sah, dan Mahkamah Persekutuan mengatakan betul, ia tidak sah. Kerana apa Iki Putra memohon demikian? Kalau tak silap saya, Iki Putra dituduh meliwat. Okay? Bila dia dituduh meliwat, dia kena dakwa di bawah Seksyen 377A Kanun Keseksaan, dan dalam masa yang sama, dia dituduh di bawah Seksyen di dalam Mahkamah Syariah. Jadi dia mengatakan bahawa takkan dia kena dua Seksyen. Dua Seksyen. Ini pun dia akan kena, ini pun dia akan kena kalau dia dapati bersalah. Maka dia memohon supaya Mahkamah Syariah itu dibatalkan dan Mahkamah Persekutuan bersetuju. So akhirnya dia tetap didakwa di bawah Seksyen 377A Kanun Keseksaan. Tetap didakwa. Cuma Mahkamah Syariah dia tak kena dakwa. Kalau tak, dua kali kena. Tuan-tuan, saya nak cerita satu benda pasal liwat ni kan. Tuan-tuan jangan ingat Seksyen 377A itu hanya untuk lelaki meliwat lelaki. Jangan ingat itu. Dia juga termaktub boleh kena untuk lelaki meliwat perempuan. Ah? Termasuk suami dan isteri. Itu pun boleh kena sebab di dalam seksyen itu dia tak kata bahawa lelaki dengan lelaki. Dia kata seks luar tabii. Against the natural nature, sexual against the natural nature. Dia tak sebut pun jantina, tapi kita tahulah kalau penetrasi ni lelakilah. Tetapi lelaki penetrasi lelaki, lelaki penetrasi wanita pun boleh. Kenapa bangkitkan isu ni? Sebab pada tahun 2011,
seorang bekas ulama, Dewan Ulama PAS Negeri Perlis, didakwa meliwat isterinya. Pernah didakwa meliwat isterinya. Pada tahun 2011. Okay? Dan kes ini kes lama. Tetapi saya nak tunjukkan bahawa daripada segi liwat, tak semestinya lelaki liwat lelaki. Lelaki liwat perempuan pun dikira meliwat dan boleh jatuh di bawah seksyen yang sama. Kan? So, kalau kita tengok ke dalam kes Iki Putra, kalau dia kena, dia akan kena dua seksyen. Sorry, dua hukuman. Di bawah Persekutuan satu, di bawah Kelantan satu. Sorry, di bawah Syariah satu. Sebab itu ada apa orang kata, siapa nama? Bukan Peja. Siapa nama dia? Yang Kelantan punya bersatu tu. Dia kata apa? Inilah dia kaum Lut yang suka supaya apa orang kata, seksyen berkenaan dengan liwat itu dimansuhkan. Saya kata, kaum Lut video kabur certain tu yang suka seksyen 3 tahun tu. Sebab dia tahu seksyen untuk kanun keseksaan 20 tahun baik. Kenapa penyokong-penyokong Syariah Kelantan ni nak sangat 3 tahun tu? Adakah kamu suka meliwat? Sebab kanun keseksaan 20 tahun tuan-tuan, kalau penjara 20 kali sebatan. Kalau Kelantan 3 tahun, RM5,000, 6 kali sebatan je. Tu pun sebatan syariah. Sebatan syariah dia macam ni, tak boleh angkat ketiak. Dia kena macam ni. Sebatan penjara, sebatan civil dia macam ni. Dia punya angkat tu 2 kali longkang bai. Tak percaya tengok tengok YouTube penerangan daripada Aming Spring. Dia pernah kena sebat sebab dadah kan. Dia kena sebat, dia cerita dia kena sebat. Dalam kena sebat tu, nak baik daripada sebat tu, kat belakang tu makan bulan. Makan bulan nak baik. Tahu tengok sendiri. Dia punya ni. But point is, yang mana satu kamu suka? Yang 3 tahun ke 20 tahun? Sebab itu kenyataan Datuk Mujahid Doktor. PAS Kelantan perlu akui kelemahan, bukan kelirukan rakyat, kata Mujahid. PAS harus akur keputusan mahkamah membatalkan 16 peruntukan dalam enactment Kanun Jenayah Syariah melambangkan kelemahan Dewan Undangan Negeri kerana meluluskan undang-undang yang bercanggah dengan perlembagaan. Dalam kenyataan, Timbalan Presiden Amanah Muhammad Mujahid Yusof Rawoh berkata, PAS bukan saja tidak mengakui kelemahan pentadbirannya, menggubal undang-undang jenayah syariah di Kelantan, malah mengelirukan rakyat dengan dakwaan mahkamah syariah dicabar. Rakyat Kelantan perlu persoalkan, siapa ahli Dewan Undangan yang meluluskan EKJS ini? Dan siapa Speaker Dewan Kelantan yang mengendalikan sidang DUN ketika itu? Dan siapa penasihat undang-undang yang dirujuk waktu itu? Secara moral perundangannya, pembatalan 16 peruntukan oleh Mahkamah Persekutuan adalah kegagalan fungsi ADUN dan Speaker, sekaligus mencalarkan imej DUN dari segi ia tidak menghormati bidang kuasa yang diperuntukkan perlembagaan kepadanya. Tuan-tuan, dalam masa yang sama juga, betul, itu ketidak kompetensi Dewan Undangan Negeri Kelantan dalam menggubal undang-undang. Tapi saya teringat dulu, saya pernah berborak dengan Ustaz Wan Ji. Saya pun teringat. Okey, Ustaz Wan Ji ni adalah bekas Dewan Ulama Muda PAS Selangor. Dia pernah jadi duduk dalam Dewan Ulama Muda PAS Selangor dan dia pernah menulis satu makalah, satu tulisan mengkritik Undang-Undang Jenayah Syariah PAS Kelantan. Banyak benda yang dia tak setuju di dalam itu dan dia mengatakan sama ada dia bercanggah dengan kaedah Islam ataupun tak tidak praktikal. Malah pernah beliau dikutuk, dikeji oleh pimpinan PAS sendiri. Saya ingat saya ada satu posting pada tahun 2013 kalau tak silap saya. Daripada pimpinan PAS yang menghina Ustaz Wan Ji berkenaan dengan perkara ini. Sebab Ustaz Wan Ji sendiri pernah mengkritik. Salah satunya kalau tak silap saya berkenaan dengan Rogol. Berkenaan dengan Rogol. Tapi yang tu saya tak boleh nak verify. Nanti insyaAllah beliau keluar nanti saya akan interview beliau. Kalau beliau keluar nanti insyaAllah saya akan interview beliau. Tetapi itulah dia ketidakmampuan bidang kuasa. Apa orang kata?
orang PAS ni dalam mentadbir kan. Kalau mentadbir pun dia tak boleh, tuan-tuan, macam mana agaknya nak jadi kerajaan persekutuan macam ni kan. Benda yang basic macam ni pun tak tahu. Siapalah penasihat undang-undang kau.